dan seluruh ahli jawatan kuasa masjid ini dalam keadaan sehat walafiat, dipelihara oleh Allah Subhanahu wa taala dalam daripada sebarang musibah, khususnya musibah COVID-19, dan terus mengimarahkan masjid Jami' Kundasang ini. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Seterusnya para jamaah, ahli-ahli jawatan kuasa program Falak bersama masyarakat Kundasang yang dianjurkan oleh bagian Falak, pejabat mufti negeri Sabah, dan para jamaah sekalian. Kita mulakan dengan nafas ukhuwah Islamiyah, ukhuwah yang menyatukan kita dalam satu jamaah, dalam satu saf akidah yang sama. Lafaz salam, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, pertama-tama syukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala, memberikan kita kekuatan, memberikan kita taufik, petunjuk dan hidayah yang berterusan sampai ke saat ini. Kita masih lagi insya-Allah beriman kepada Allah Subhanahu wa taala. Ini yang kita sentiasa ucapkan dalam doa kita dalam surah Al-Fatihah. Ihdinas siratal mustaqim. Ya Allah, bimbing kami, tunjuk kami jalan yang lurus. Beberapa hari yang lepas, saya mendengar khabar bekas pelajar saya di Nabawat. Alhamdulillah, masa dia jadi pelajar kami di UiTM dulu, dia sudah masuk Islam. Kemudian beberapa tahun kemudian ayahnya pula masuk Islam. Walaupun ayahnya dianggap semacam Hogun Pogut, bawah sikit daripada Hogun Siau, kawasan Sawan dan Nabawat. Alhamdulillah menerima hidayah, dan bersama adik-beradiknya yang lain. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Tapi malam saya dapat berita baru-baru ini, 2 orang adiknya yang lelaki kembali semula ke agama asal. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Satu duka cita yang amat besar. Jadi tuan-tuan yang dirahmati Allah, sebab itulah Allah Subhanahu wa taala menyuruh kita sentiasa berdoa dalam salat kita dan di luar salat. Dalam salat kita wajib kita berdoa. Bila kita baca Fatihah, kita baca ayat ihdinas siratal mustaqim. Tunjukkan kami ya Allah jalan yang lurus. Kerana jalan yang kita pilih ini adalah jalan terbaik, jalan yang paling baik, jalan yang paling benar. Al-Islam ya'lu wa la yu'la alaih. Islam itu maha tinggi kedudukannya, maksudnya maha benar. Wa la yu'la alaih, tidak ada yang lebih benar daripada dia. Kemarin saya sempat menggoogle dalam internet, kalau tuan-tuan biasa juga melihat ada satu rakaman video Nas Daily, 1 minit, Nas NAS Daily, orang Arab Palestin. Dia punya siri, followers, viewers dia mencecah ratusan juta. Allahumma shalli ala Muhammad. Yang ditayangkan cuma 1 minit.
Dalam banyak-banyak siri yang saya tengok, ada sesuatu yang menjentik saya untuk mengulas sedikit. Bila kemarin rakaman yang saya tengok itu tentang kenapa dia tidak begitu religious. Kenapa dia tidak begitu beragama. Allahumma salli ala Muhammad. Bayangkan dia ini mempunyai viewers 700 juta seluruh dunia. Allahumma salli ala Muhammad. Maknanya dia boleh mempengaruhi orang lain. Ini cerita hidayah ini. Yang kita baca ihdinas siratal mustaqim. Hari-hari paling kurang 17 kali kita ihdinas siratal mustaqim, ihdinas siratal mustaqim. Paling kurang 17 kali kita mohon kepada Allah hidayah. Nas Daily ini orang Arab. Dia pun cerita kenapa dia pilih tajuk Nas Daily. Dia punya tagline. Nas itu An-Nas katanya, manusia. Cerita tentang hal ehwal manusia. Tapi yang saya tengok itu cerita tentang dirinya, kenapa dia tidak begitu religious, tidak begitu kuat beragama. Yang menyebabkan kita bimbang kerana katanya dia berjumpa dengan macam-macam manusia, macam-macam agama. Dan dia tidak yakin Islam saja satu-satunya agama yang benar. Allahumma salli ala Muhammad. Bayangkan tuan-tuan, seorang yang bersyahadah la ilaha illallah Muhammad Rasulullah, tiba-tiba dia mengatakan dia tidak yakin Islam itu satu-satunya agama yang benar. Maknanya agama lain pun memiliki kebenaran. Ini ciri-ciri faham ideologi pluralism. Ideologi pluralism ini ideologi yang mengiktiraf there is no absolute truth. Tidak ada kebenaran yang hakiki dalam mana-mana agama. Semua agama ini benar, semua agama ini betul. Dia umpama pakaian, hanya pakaian berbeza. Saya pakai blazer warna grey, saudara Tuan Imam pakai jubah, saudara Ustaz Jumat pakai jaket hitam, beza itu saja. Kopiah saya mungkin warna putih, Tuan warna hitam, yang lain warna merah. Hakikatnya diri yang sama. Ini paham bahaya. Paham menafikan Islam sebagai agama yang satu-satunya benar. Bagi kita Muslim, kita diajar ayat yang saya baca tadi. Al-Islam ya'lu wa la yu'la alaih. Dalam Quran lagi disebut innad dina indallah al-Islam. Bahawa agama yang diiktiraf di sisi Allah. Artinya tentu agama yang benar, agama yang lurus, agama yang tepat ialah Islam. Dia kena bezakan dua perkara. Satu, hal keyakinan kita terhadap agama kita ini. Yang kedua, kebaikan yang dianjurkan oleh agama. Walau agama selain Islam. Jadi soal kebaikan ini memang wujud di agama-agama lain. Tetapi soal kebenaran, akidah hanya terdapat dalam Islam. Jadi jangan campurkan, agama itu pun bagus juga begitu. Diorang pun suka tolong orang masa COVID-19 ini, nah diorang lebih banyak bantuan, ya betul. Tapi itu tidak memastikan, tidak menjadikan dia agama yang benar dari sudut akidah, dari sudut paham, keyakinan, belief, soal ketuhanan, kenabian. Jadi ada dua perkara yang mesti diasingkan.
Jadi komen saya terhadap Nas Daily tadi, yaitulah unsur-unsur pluralism dalam pemahaman dia yang berbahaya. Jadi tuan-tuan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, program kita malam ini sempena program Falak bersama masyarakat. Falak ini artinya satu ilmu yang mengkaji tentang angkasa, tentang langit dan segala isinya. Perjalanan bulan, bintang, matahari, planet, macam-macam, yang semuanya itu mempengaruhi kehidupan kita di dunia ini. Nah, itu falak. Jadi alhamdulillah kami di Pejabat Mufti ada bagian falak yang diketuai oleh Ustaz Jumat di belakang sana. Ya, Ustaz Jumat ini pun bagi yang kenal dia, dia ada gelaran dia. Muhammad Jumat Abdul Razak Al-Balurani. Al-Balurani itu dari beluran, bukan bahasa Arab itu. Daripada beluran, Al-Balurani. Kalau daripada Heteranau, Ar-Ranawi. Kalau Kundasang, Al-Kundasangi. Itu dia Al-Balurani, Al-Falaki. Dialah yang alhamdulillah menggerakkan unit ini. Baik. Bila cerita tentang langit dan segala isinya ini, tuan-tuan, dia ada kaitan dengan apa yang saya sebutkan tadi. Tentang akidah yang benar. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Akidah yang benar ini, akidah yang percaya kepada Allah Subhanahu wa ta'ala sebagai satu-satunya Tuhan yang menciptakan, yang wajib disembah, yang maha berkuasa, yang maha segala-galanya. Dia satu-satunya Tuhan. Jangan kita ragu-ragu. Tidak begitu, kinorohingan pun boleh tahan juga begitu. Kita bilang kinorohingan. Ada lagi percaya, dia bilang tuh hominodun pun itu juga begitu. Ini kepercayaan-kepercayaan lama yang tidak berkaitan, malah bercanggah dengan kepercayaan yang diajar oleh Islam. Kita diajar bila kita menjadi Muslim, Allah Tuhan kita. Malah Allah Tuhan seluruh alam ini. Bagaimana untuk memastikan ini? Maka salah satu caranya dengan kita mengkaji segala apa yang ada di langit, di angkasa, dengan seluruh isinya yang maha luas. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Maka ilmu yang mengkaji tentang fenomena ini adalah ilmu falak. Atau bahasa canggih dia, ilmu astronomi. Astronomi. Kita astro, semua di rumah kita ada astro. Nominya tiada. Jadi astronomi, ilmu falak. Baik, kalau kita lihat, kenapa orang Islam begitu bersungguh-sungguh membangunkan ilmu ini? Sejak zaman Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wahyu yang turun kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, perintah sembahyang, salat. Inna salata kanat 'alal mu'minina kitaban mawquta. Sesungguhnya salat itu diwajibkan ke atas muslim kitaban mawquta, pada waktu-waktu yang tertentu. Maka waktu tertentu ini, inilah yang kita amal. Ada salat zuhur, salat asar, maghrib, isya, subuh. 5. Waktu yang tidak boleh kita suka-suka hati. Kami tiada bah, sama saja itu. Dia bilang, ikut bila malam masa setiap kamu sembahyang. Tidak.
kitaban mawquta. Jadi untuk menentukan waktu-waktu ini, yang inilah kita memerlukan ilmu falak. Ilmu waktu zuhur misalnya pukul berapa. Nah, maka ditentukan oleh pengiraan dalam ilmu falak. Nah, kita nggak payah kira lah, para ulama sudah pun. Dan sekarang ini di handphone kita pun sudah ada aplikasi macam-macam. Saya ada aplikasi The Nur Nilofa. Ada. Pengiraannya berdasarkan yakin, insya Allah betul. Nah, tengok. Dia sudah tentukan. Next prayer, 7.32 waktu Isya. Kenapa 7.32? Kenapa kasih bulat lah 7.30 lah, bah? Sanang sedikit. Tidak. 7.32 itu kiraan yang tepat masuknya waktu Isya. Waktu fajar esok, waktu subuh, 5.17. Kasih bulat labah 5.30, sanang sedikit, dah boleh. Semua itu dikira berdasarkan ilmu falak. Kerana ilmu falak ini mengkaji perjalanan angkasa, planet-planet, matahari, bulan dan seumpamanya yang di angkasa, maka waktu sembahyang ini dikira dari perjalanan bumi mengelilingi matahari. Secara tepat. Dulu kita belum ada kiraan. Kita pakai matahari saja. Kalau kita berdiri, matahari ngam-ngam di atas, keluar sedikit bayang, nah masuk waktu zuhur. Kalau bayang ini kiraan dulu. Kampung-kampung. Kalau kita berdiri, bayangan kita lebih panjang daripada kita, masuklah waktu asar. Bila matahari mula tenggelam di ufuk, kita tengok sana mula tenggelam, masuklah waktu maghrib. Ini kiraan dulu. Nah, sekarang sudah canggih. Maka sudah ditentukan waktunya. Nah, waktu maghrib, isya, fajar itu waktu subuh besok 5.17. Malah ada waktu expirednya waktu subuh 6.29. Waktu syuruk. Habis waktu subuh. Barang siapa yang sembahyang selepas itu, sembahyang subuh, dia panggil subuh gajah. Maksudnya terlimpas sudah dia. Melainkan orang yang tertidur tidak sengaja, itu cerita lain. Kan? Demikian di sini sebut lagi waktu duha, waktu salat duha 6.53. Baik. Tuan-tuan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, kenapa orang Islam begitu bersungguh-sungguh mempelajari ilmu ini? Kerana dia berkaitan dengan ibadat kita. Pertama, menentukan salat kita. Menentukan puasa. Besok puasa ke tidak? Awal Ramadan bila? Itu tugas kami lah tuh. Untuk melihat anak bulan. Atau dipanggil ru'yatul hilal. Ru'yah al-hilal. Beberapa ketika dulu, saya berjumpa dengan Grand Mufti of Bangsamoro State. Mufti besar negara Bangsamoro, Filipina, Mindanao, Selatan Filipina. Ustadz Abu Hurairah. Ustadz Abu Hurairah Abdul Rahman. Dia lama di sini dulu. Tuan memang kenal dia kan? Kalau cerita bab Bible, susah melawan dia. Jadi dia sudah kena tarik balik ke Selatan Filipina untuk menjadi Grand Mufti di sana. Beberapa tahun lepas saya jumpa dia giling-giling kepala. Saya bilang, kenapa Ustaz? Susah di sini, dia bilang. Pasal ada lagi di kalangan umat Islam, dia bilang, untuk menentukan anak bulan Ramadan dan anak bulan Syawal,
mesti melihat anak bulan itu tidak boleh pakai tarupung. Pakai seramin mata pun tidak boleh. Sebab dia paham, sumu li ru'yatihi. Puasalah kamu dengan melihat anak bulan itu, maksudnya melihat anak bulan dengan mata bulat-bulat. Jangan pakai terupung, tidak boleh. Tidak sah. Yang kita pakai terupung ini bukan terupung kecil, terupung besar, panjang. Ustaz Jumat lah yang mengatur itu. Sampai juling-juling mata, tidak nampak juga. Ya. Jadi mau cerita, tuan-tuan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Ilmu falak ini ilmu yang berkait rapat dengan ibadat kita. Menentukan waktu salat, menentukan waktu puasa, menentukan waktu hari raya. Malah menentukan waktu boleh kahwin ke tidak boleh kahwin. Nah, jangan karena tengok anak bulan juga itu. Bukan tengok mama bulan saja ini. Malah tengok mama bulan saja ini. Nah, maksudnya ialah untuk kita berkahwin dengan seorang wanita yang telah diceraikan suami dia. Kan? Maka kita kena tahu iddahnya sudah habis. Iddahnya habis ini ditentukan oleh salah satu quru. 3 kali suci. Setengah ulama kata 3 kali haid. Ini bezar. Tapi tidak apa, kita ambil 3 kali suci. Macam mana kita tahu? Semua dia ada pengiraan dia. Nampak? Ini bukan sembarang. Demikianlah juga untuk menentukan bulan haji. Bila hari raya haji. Semua ini melalui kiraan-kiraan tertentu yang dikira oleh ahli-ahli ilmu falak. Astronomi. Satu. Maknanya seluruh amal ibadat kita ini ada kaitan dengan perjalanan bumi dan matahari. Sebab itu dulu bila ada satu bekas penyanyi kumpulan nasyid yang mengatakan bahawa bumi kita ini rata, dia bilang. Ini teori flat earth. Bumi rata, bukan sfera. Bukan sfera atau geosfera. Bukan. Dia bilang rata sejauh ini. Ini pandangan yang salah. Kerana dia menafsirkan ayat Quran tentang kami hamparkan bumi ini sebagai rata. Mihada wa ja'alna al-ardha mihada. Mihada itu dihamparkan. Dia bilang rata sebab Quran sebut begitu. Tidak. Mihada itu bukan rata. Mihada itu hamparan dari sudut penglihatan kita. Seolah-olah bumi ini rata, tapi hakikatnya bumi ini adalah tidak rata atau lebih tepat sfera. Sfera ini bukan bulat macam bola, dia lonjong sikit. Tidak berapa bulat. Itu kedudukan bumi yang diakui oleh Al-Quran, diakui oleh ahli-ahli ilmu. Al-Quran menyebut tentang peredaran langit dan bumi, pergi malam dan siang. Kan? Tidak mungkin kalau bumi ini rata, wujud siang dan malam. Siang malam hanya wujud bila bumi ini berpusing bulan. Ini ilmu falak. Orang tanya Syekh Muzaffar, Syekh Dr. Muzaffar. Kan dia saja daripada ramai-ramai rakyat negara kita yang alhamdulillah pergi ke angkasa. Selama berapa hari itu? 16 hari ke 12 hari. Di sana dia pergi naik atas dan dia nampak bumi ini sfera. Dia tidak nampak flat. Gitu. Baik.
Al-Quran menyuruh kita mempelajari semua ini. Bukan karena ia ada kaitan dengan ibadat kita, tapi Quran sendiri. Coba kita tengok ada ayat Al-Quran Al-Karim yang menyebut dalam surah Yunus ayat 110. Qul inzuru madza fis samawati wal ardh. Kamu lihatlah. Lihat ini bukan dengan lihat dengan mata saja. Maksudnya kamu kaji. Qul inzuru, kamu buat kajian. Kamu analisa, kamu selidik, kamu kaji. Madza fis samawat, apa yang ada di langit. Samawat itu plural daripada singularnya sama. Kenapa Al-Quran menggunakan as-samawat? Karena para mufassir mengatakan digunakan sighah plural jamak untuk menggambarkan langit dan segala isinya. Segala bulan, bintang, galaksi yang amat luas. Setengah ahli falak, ahli astronomi mengatakan ada 80 bilion galaksies. 80 bilion ini bahasa kita, bahasa dusun tidak tahu lah. Susah musyakat. 80 laksa barangkali. 80 laksa. Nggak tahu lah ngam tidak, tapi 80 bilion galaksi. Kita ini cuma satu galaksi yang kita ini, bumi kita ini, kita berada dalam galaksi Milky Way. Milky Way, satu daripada 80 laksa tadi. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Tiada apa-apa ini. Berbanding dengan alam ini kita ini, satu debu pun tiada apa-apa berbanding dengan alam ini. Sebab itu kalau kita satu bumi ini, daripada mereka sampai orang Kundasang, orang Ranau, semua mogok tidak mau sembahyang. Padulilah dia bilang, kami tidak mau sembahyang. Biar itu Tuhan, tiada orang sembah. Allah Subhanahu wa taala tetap dia Tuhan. Dia tidak terjejas sikit pun. Dia bukan macam YB, kalau tidak diundi oleh orang kampung habis dia. Selesai. Dia bukan macam YB. Allah ini kedudukan Jalla wa'ala, maha mulia dan maha tinggi Allah. Sama ada kita sembah atau kita tidak sembah, dia tetap maha tinggi kedudukan dia. Ketinggian dia itu, kemuliaan dia bukan bergantung kepada kita. Karena kita bandingkan dengan alam yang begini luas, kita ini satu abuk pun tiada. Nah, jadi bahwa itulah orang-orang yang sombong ini kan, Allah bagi warning, amaran, wala tamshu fil ardi maraha. Jangan kamu berjalan ke sana sini di muka bumi ini dengan sombong. Woi, nah dia bilang, toh aku ini paling kaya, kereta paling besar, duit paling banyak, bini paling ramai. Ada juga, tapi kebanyakan orang kaya tidak berani cakap itu. Jangan, wala tamshu fil ardi maraha, jangan kamu sombong di atas muka bumi ini. Kenapa? Kamu tidak ada nilai apa-apa di sisi Tuhan. Inna akramakum indallahi atqakum. Yang kamu ini bernilai di sisi Tuhan ialah takwa kamu saja. Bukan harta kamu, bukan kedudukan kamu, pangkat kamu, Allah saja. Nah, jadi Allah sebut dalam surah Yunus 101, Qul inzuru madza fis samawati wal ardh. Kamu tengoklah, kamu selidiklah apa yang ada di langit ini. Apa yang ada? Allah salli ala Muhammad. Sampai ke hari ini selepas beberapa tahun orang mengkaji angkasa, sentiasa jumpa ilmu-ilmu baru. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad.
Disebut wal ard, dan bumi kita ini. Banyak lagi yang kita tidak tahu bumi kita ini. Kita pergi KK, ada lautan sana, Teluk Sepanggar. Sedikit saja yang kita tahu tentang laut. Kata Allah, wa ma tughnil ayat wan nuzuru an qaumin la yu'minun. Tidak ada faedah. Sebarang tanda-tanda kehebatan Allah dan peringatan Allah bagi orang yang tidak beriman. Bagi orang ateis yang tidak percaya Tuhan. Tanda-tanda yang Allah tunjuk ini, gunung Kinabalu yang tersergam tinggi ini, Allah subhanallah. Ma khalaqta hadza batila. Pada dia tiada masalah, tidak ada apa-apa ini. Tapi bagi kita orang beriman, bila kita melihat suatu keajaiban, kita akan kata subhanallah, maha suci Allah. Rabbana ma khalaqta hadza batila. Tuhan kami, tidak engkau ciptakan segala-gala alam yang indah ini, yang hebat ini, batila, sia-sia. Subhanak, maha suci engkau. Ini bagi kita orang beriman. Bukan sekadar tengok gunung Kinabalu, tengok semut. Kita mengatakan subhanallah. Semut yang paling kecil ini, Masya Allah, walaupun kecil, tapi Allah ciptakan dia menjadi ibrah kepada kita. Nyamuk, kucing, bahasa dusun apa kucing? Tungau, tungau ke tingau? Tungau, nah, kucing. Bahasa kami di keket. Itu pun semua Rabbana ma khalaqta hadza batila. Allah menciptakan itu tidak sia-sia, ada saja. Apalagi bumi dan langit yang Allah Subhanahu wa taala suruh. Maka kita mengkaji bulan, kita mengkaji bintang, kita segala macam ini, Masya Allah, tabarakallah, adalah suatu keajaiban supaya akhirnya kita kembali kepada Allah yang menciptakan semua ini. Allahu Akbar. Allah. Jadi tuan-tuan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, demikianlah sedikit tausiah sempena hari salat. Mudah-mudahan kita dapat manfaat sedikit untuk kita bawa pulang. Mudah-mudahan insya-Allah waktu Isya pun sudah masuk. Jadi saya mendoakan Tuan Imam dan ahli jawatan kuasa masjid akan terus mengimarahkan masjid kita ini dengan program-program agama dan lain-lain. Mudah-mudahan Islam akan terus berkembang di negeri kita ini. Islam akan menjadi agama yang menonjolkan keindahannya insya-Allah sehingga memikat semua orang. Karena itulah hakikat agama kita Islam yang maha indah insya-Allah. Sekian yang baik itu datang daripada Allah, kekurangan kelemahan saya sendiri. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullahal azim. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim.